Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kerana masih lagi setia dalam channel Cikgu. As for today, we are going to continue our lesson and I'm still curious what I'm going to teach for today. So, are you curious just like me? So, without any further ado, let's jump right in. Let's go. As for today, we are going to learn about unit 2 humans. Okay, jadi minggu ni kita akan belajar berkenaan dengan unit 2 iaitu manusia. Chan and his friends are playing in their neighborhood. Bermaksud Chan dengan kawan-kawan ni bermain di kawasan kejiranan mereka. Haha, you can get away from me. Bermaksud, jadi kawan kepada Chan ni, dia gelakkan Chan. Dia kata, kamu tak boleh lepas daripada dia. Suddenly, okay, tiba-tiba Chan terlanggar sesuatu lah. Okay, crack bunyi dia. Chan trip over a large tree root. Over a large tree root bermaksud Chan ni dia terlanggar lah satu akar pokok yang sangat besar. Jadi disebabkan itu Chan ni jatuh lah. Okay, Chan jatuh. Ouch, that hurts. Maksud sakitnya. Okey, dan Chan ni dibawa oleh ibunya pergi berjumpa dengan doktor untuk membuat scan, X-ray scan. Di mana bila buat X-ray scan ni, kita dapat melihat keadaan tulang kita secara realistiknya. Okey, sama ada tulang tersebut retak ke ataupun masih okey lagi. Itu kegunaan kepada X-ray scan ni. Okay, jadi don't worry madam, the X-ray scan of your son's leg does not show any injury. Bermaksud berdasarkan kepada X-ray scan tersebut, kaki anak puan ni tak menunjukkan apa-apa kecederaan. Mungkin kecederaan yang serius lah. Okay, selalunya kita sangat takut lah kalau berlakunya kecederaan yang sangat serius yang menyebabkan tulang tersebut retak ataupun patah. Okay, what can you observe from the X-ray scan? State is important to human. Okay, jadi kita nak tahu apa maksud X-ray tersebut dan apa kepentingan X-ray tersebut kepada manusia. Jom kita sama-sama lihat ya. Let's go. Soalan yang ditanya, okay, ini ialah, okay, ini ialah gambaran tulang daripada tulang tengkorak kepala sampai ke kaki. Okey, jadi apakah yang dimaksudkan dengan X-ray scan ni? Okey, X-ray scan ni ialah type of radiation called electromagnetic wave. Di mana ia ialah salah satu daripada jenis radiasi yang dipanggil sebagai gelombang elektromagnetik. Tunjukkan gambaran salah satu daripada X-ray scan ya. Di mana X-ray scan yang digunapakai ni untuk melihat keadaan kepala lah. Okay, tulang kepala sama ada retak ke ataupun apa-apa kan. Jadi dimasukkan ke dalam gelombang tersebut. Okay, begitu juga situasi yang berlaku kepada Chan tadi ya. Bila kita gunakan X-ray, kita dapat melihat tulang tersebut, sama ada tulang tersebut retak ataupun patah ataupun dalam keadaan yang masih lagi baik. Okay, about the second point is X-ray imaging creates picture of the inside of your body. Bermaksud X-ray ni dia akan menggambarkan melalui penghasilan gambar-gambar di dalam badan kamu. Okay, badan kita lah. Jadi ini ialah gambaran bagaimana X-ray tu berlaku, di mana doktor tu dia ada satu scan dia, gambaran dia, dia dah scan, jadi dia akan keluar gambaran menunjukkan bagaimana organ dalaman tersebut berada dalam kondisi apa, berada dalam keadaan yang sihat ataupun sebaliknya. Alright, point yang ketiga ialah ini ialah gambaran bagi X-ray scan. Okey, kalau kita tengok yang ni X-ray scan untuk kepala. Okey, yang ni pula X-ray scan untuk bahagian badan. Okey. Ini ialah salah satu daripada X-ray machine. Kita beralih semula kepada buku teks kita setelah sesi perbincangan tadi. Okey, yang seterusnya kita akan lihat kepada the human skeletal system and its function. Okey, bermaksud tulang manusia, sistem tulang manusia dan fungsi-fungsi dia. Okey, do you know why worms are not able to stand like humans? Okey, jadi adakah kamu semua tahu
Jadi adakah kamu semua tahu bahawasanya cacing ni tidak boleh berdiri seperti manusia? This is because worms do not have bones like humans. Jadi dekat sini ada inference yang dibuat, iaitu ada perkataan because. Kerana cacing ini tidak mempunyai tulang seperti manusia. Dia tak sama macam manusia sebab cacing dia memang tak ada tulang langsung. Bones in the human body make up a system called the human skeletal system. Jadi tulang-tulang dalam tubuh badan manusia ni akan menghasilkan satu sistem yang dikenali sebagai sistem tulang manusia. Okay, ni ialah sistem tulang manusia . Okay, jadi worm ni pula cakap, worm ni cakap apa? Without a skeletal system, you may just have to writhe and wriggle to move like me. Jadi maksud, kalau biasanya kalau awak tengok cacing kan, dia akan pergerakan dia, dia akan macam tu. Itu yang dimaksudkan sebagai writhe and wriggle. Dia macam tu. Macam pacat jugalah. Okay, di mana dia akan merekodkan badan dia dan dia akan terus berjalan macam tu lah. Yang seterusnya kita akan lihat kepada conversation yang ditanya oleh guru tersebut. The human skeletal system is made up of bones in the body. How does the main skeletal system function? Okay, jadi dalam sistem tulang manusia ni dihasilkan daripada tulang-tulang yang ada dekat dalam badan kita. Sebenarnya ada banyak jenis nama tulang dekat badan manusia ni kan. Okay, bagaimana sistem tulang manusia ni berfungsi? Jadi jom kita tengok sama-sama . Yang pertama sekali kita nak tengok dulu kepada gambar rajah yang ada di bahagian sini. Okey, iaitu kita nak tengok dulu skull. Okey, macam yang cikgu cakapkan di awal-awal tadi, sebenarnya ada banyak nama-nama tulang dan kita ada banyak banyak bilangan tulang pada manusia. Ini ialah bahagian di mana tulang yang diberi nama sebagai cranium. Awak tak perlu ingat . Ini sekadar cikgu berkongsi sahaja input kepada awak semua. Okey, jadi kita ada skull di atas ni cranium. Okey, yang ni ialah bahagian ribcage, iaitu tulang rusuk. Okey, yang atas tadi skull ni ialah tengkorak. Okey, yang di belakang ni, okey, yang ni semua ialah backbone, iaitu tulang belakang. Tulang belakang pun ada 5 nama . Iaitu kita start dengan cervical, thoracic, kita ada lumbar vertebrae, kita ada sacrum dan kita juga ada coccyx. Okey, awak tak perlu ingat, ini sekadar cikgu nak bercerita kepada kamu semua. Okey, jadi ada 5 jenis nama tulang belakang kamu semua. Okey, ya, seterusnya kita ada hand bone. Okey, kita ada ulna dan kita ada radius. Okey, kalau awak tengok ada 2 tulang yang ada dekat sini kan. Okey, jadi tulang tersebut ada yang nama ulna, ada yang nama radius. Okey, dalam skull, okey, skull ni melindungi brain. Okey, seperti yang kita semua tahu, brain ni lembut. Okey, sebabkan adanya tulang tengkorak ni, dia melindungi otak tersebut. Itu sebabnya kita perlu adanya sistem tulang manusia. Kalau tidak, contoh paling mudah kita ambil lah. Kalau contoh awak ada handphone sekalipun, okay, awak dah tahu handphone tu jenis mudah pecah kan. Jadi awak belilah cover, okay, cover handphone tu kan, supaya dapat mengelakkan daripada handphone tersebut pecah. Sama juga konsep dengan tengkorak ni. Okay, kalau tidak ada pelindung tambahan, jadi otak ni akan cenderung kepada berlakunya kecederaan. Contohnya kalau macam berlakunya kemalangan ataupun apa. Yang seterusnya kita lihat kepada leg bone. Okey, dekat leg bone ni pun ada 2 jenis nama tulang, iaitu tibia dan fibula. Okey, nama dia memang nama dia dahsyat-dahsyat lah. Nama dia sekadar perkongsian saja. Tapi yang perlu awak ingat ialah leg bone. Awak perlu ingat juga kepada hand bone, back bone, rib dan juga skull. Okey, cikgu ulang lagi sekali. Okey, dia ada tengkorak, dia ada tulang rusuk, dia ada tulang belakang, dia ada tulang tangan dan dia juga ada tulang kaki.
Okay, the skull protects our brain from injury. Ni yang cikgu cakapkan tadi. Okay, tulang tengkorak ni melindungi daripada melindungi otak tersebut daripada berlakunya sebarang kecederaan. Jadi ini ialah human skeletal system, bermaksud sistem tulang manusia. Next, kita akan lihat kepada sesi pembelajaran kita yang seterusnya, muka surat yang seterusnya, iaitu backbone. Ha, yang ni yang cikgu cakap tadi, dia ada tulang belakang. Okey, kita tengok dulu apa aktiviti tulang belakang ni eh. Apa fungsi tulang belakang tersebut? Okey. The backbone provides support for the body. For the body. Jadi tulang belakang ni menghasilkan satu sistem sokongan kepada badan kita. Kalau tak adanya sistem sokongan dekat belakang badan kita ni, backbone ni, tulang belakang ni, kita tak boleh nak duduk, kita tak boleh nak meregangkan badan kita ke depan, ke belakang, ke kanan ataupun ke kiri. Okay, contohnya kalau macam kita nak panas, sesi panaskan badan ataupun warm up, biasanya kita akan buat sedikit regangan kan. Jadi tulang ni akan memberi satu sokongan kepada sistem badan. Okey, macam yang cikgu cakap tadi, dekat tulang belakang ni, kalau awak semua nak tahu, tulang paling besar ialah tulang lumbar. Okey, lumbar. Okey, tulang lumbar, di mana tulang tersebut ialah tulang paling besar, dan jika berlaku apa-apa kecederaan kepada tulang tersebut, jadi berkemungkinan besar awak akan mengalami kelumpuhan. Jadi tolong berhati-hati ya, tulang belakang ni sangat penting kepada manusia. Okey, dekat tulang belakang ni juga ada dia ada sistem saraf yang melalui dia. Jadi kalau contohlah tulang itu dislocation ke kan, dia macam dah beralih ke tempat lain, jadi takut berkemungkinan besar nanti sistem saraf awak tu akan berlaku gangguan. Jadi kena berhati-hati dengan tulang belakang. Okey, yang seterusnya ialah ribs. Okey, iaitu tulang rusuk. Okey, dekat tulang rusuk ni, seperti yang kita semua sedia tahu, tulang rusuk ni melindungi organ-organ dalaman dia. Okey, kalau awak tengok dekat sini, the ribs protect internal organs. Okey, dia melindungi organ-organ dalaman. Contohnya seperti paru-paru, jantung, perut, kan? Jom kita tengok sama-sama eh. Okey, ini yang dinamakan sebagai ribs ataupun tulang rusuk. Di dalam ribs ni, dia melindungi organ seperti paru-paru, okey, jantung, dia melindungi hati, dia melindungi perut. Okay, jadi dia melindungi organ-organ tersebut lah, organ-organ dalaman. Jadi kalau tidak ada tulang rusuk ini, okay, berkemungkinan besar sama macam tengkorak tadi kan. Kalau tidak ada tengkorak, otak nanti akan terdedah. Okay, jadi kalau otak dah terdedah, dia tidak ada perlindungan, bermakna otak tersebut cenderung untuk berlaku kecederaan. Sama juga kalau situasi di sini, kalau tulang rusuk ni tak ada, maka organ-organ yang ada di sini tidak akan berada dalam keadaan yang selamat. Tengok kepada gambaran di sebelah sini. Okey, ada gambaran gambar budak perempuan tu kan. Okey, hand bone and leg bone. Jadi tulang tangan dan juga tulang kaki. Dia memberi dia memberi sokongan kepada badan, dan dia membolehkan badan untuk bergerak. Macam yang cikgu cakap tadi, kalaulah awak tidak ada sistem tulang, okey, bagaimana untuk awak melakukan pergerakan? Okey, contoh ya, macam yang cikgu ada dekat sini. Ini dia. Okey, ini ialah gambaran. Okey, ini ialah patung cikgu eh. Cikgu beli dekat IKEA je ni. Okey, jadi patung ni kalau awak semua perhatikan, okey, disebabkan adanya sistem tulang membolehkan dia boleh bergerak. Okey, dekat patung ni memanglah tak ada tulang kan, tapi menunjukkan seolah-olah okey, ini ialah situasi orang sedang berlari kan. Nampak tak? Okey, jika ada tulang, awak boleh menggerakkan
tangan dengan kaki awak. Okey, ataupun awak nak gerakkan badan awak pun boleh. Okey, disebabkan ada tulang juga, awak boleh alihkan awak punya badan awak ke depan ataupun ke belakang. Nampak tak? Okey, jadi itulah pentingnya tulang kepada manusia. Okay, the bones of the hands and legs provide support and movement. Dia okey, dia memberi satu sistem sokongan dan dia membolehkan kita boleh mudah bergerak. Jom kita sama-sama tengok jawapan tersebut. Let's go. Okey, yang ni ialah tulang manusia. Okey, the first one, fungsi utama tulang ni kepada manusia ialah untuk movement. Okey, nanti cikgu akan terangkan yang pertama tu. Okey, kita tengok yang kedua dulu. Okey, ni untuk pergerakan. Okey, macam yang cikgu tunjuk tadi dekat patung cikgu tu tadi. Okey, untuk melindungi organ-organ dalaman, contoh dia macam lungs, heart, kan? Kita ada liver, kita ada stomach, kita ada hati, kita ada perut, kita ada jantung dan sebagainya. Okay, storage of minerals. Okay, bermaksud tulang kita ni dia merupakan penstoran untuk menghasilkan minerals, iaitu kandungan yang diperlukan oleh tubuh badan kita. Okay, dan yang keempat ialah body support. Okay. So that's all for today. I hope all of you can enjoy throughout my lesson and I hope all of you can understand what is the real thing that you learn just now. Cikgu harap kamu semua dapat faham apa yang cikgu telah sampaikan sebentar saja tadi. Jadi, itu saja untuk hari ini. Assalamualaikum. Bye.